belajar SPM. Hari ini anda bersama dengan Cikgu Ray. Kita akan tengok kepada soalan yang ini. Okey, soalan ini daripada chapter 4, form 5. Kita tengok kepada kelapa sawit. Nah, kelapa sawit kalau anda tengok structure dia sangat-sangat important. Okey, pertama kalau tengok dekat sini, dia dah label untuk awak. Yang bahagian tengah-tengah ni adalah shell, tempurung. Okey, yang di dalamnya kita panggil dia kernel. Okey, yang di dalamnya kita panggil dia kernel ataupun in zero. Okey, manakala yang luar dia, okey, kita panggil dia sebagai sabut ataupun mesocarp. Okey, ataupun kita boleh juga tulis sebagai husk. Okey, sabut, husk ataupun mesocarp. So inilah bahagian-bahagian yang ada pada biji kelapa sawit. Now, bahagian yang paling penting adalah bahagian di dalam ni, di mana insirong ataupun kernel akan menghasilkan minyak kelapa sawit yang tulen. Yang tulen. Okey, yang tulen, yang pure tu datang daripada tengah-tengah, iaitu di bahagian insirong. Manakala bahagian yang menghasilkan minyak dalam kuantiti yang banyak adalah pada bahagian sabut. Ingat yang ni adalah pada bahagian khas sabut menghasilkan minyak kelapa sawit pada kuantiti yang banyak. Yang ni sikit tetapi yang tulen. Okey, jadi inilah pendedahan tentang soalan ini. Saya harap pelajar-pelajar boleh mengikuti siri-siri YouTube yang lain.